patah meter ni. Masa test top speed dia tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Star. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru subscribe, KingsDT ucapkan terima kasih. Semoga sahabat-sahabat semua sihat, walafiat, kaya berjaya dunia akhirat. Salam hebat luar biasa. Okey, hari ni KingsDT akan test motor EFI, Honda EFI High Power V2 di UITM Jengka. Okey, tempat kebiasaan Aki Ahmad test motor dia kat UITM Jengka. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Jadi KingsDT akan bawa sahabat-sahabat semua test. Jadi ini apa ni? Jadi ini carburetor TS125. Sekarang motor Honda EFI ni dah pakai carburetor TS125. Jadi motor ni memang top speed dia memang padu lah. Meter pun dah patah. Dah tak ada lah meter. Dah patah lah meter ni. Masa test top speed dia tu, dia dah patah lah. Jadi KingsDT boleh tunjuk lah. Dah tak ada lah dia pun jarum meter. Dah tak ada, tu dah patah. Jadi KingsDT akan test, akan bawa sahabat-sahabat semua ke Bandar Pusat Jengka, UITM Pahang. Biasa tempat Aki Ahmad test motor-motor dia kat situ lah. Motor-motor dia yang padu. Sahabat-sahabat boleh pergi tengok video Aki Ahmad selepas ni. Memang terbaik lah. Video-video dia memang terbaik. Ngecat ada, macam-macam benda ada buat. Sahabat-sahabat boleh tengok di channel Aki Ahmad Tylo Racing, bukan kaleng-kaleng eh. Okey. Okey, tanpa membuang masa, jom KingsDT bawa ke UITM Jengka Pahang. Okey, jom. Assalamualaikum guys. Jadi KingsDT dah sampai kat UITM Jengka. Ini pintu masuk ah. Ini adalah pintu masuk. Okey. KingsDT dah sampai kat UITM Jengka. Okey, ini adalah pintu masuk lah. Ni. Daripada Bukit Gajah. Sana Bukit Gajah, dia masuk sini. Straight tu ke UITM Jengka Pahang. Okay, jadi KingsDT akan bawa lah test motor EFI ni. Tengok tak speed jana. Okay guys, KingsDT dah sampai kat tempat Aki Ahmad test motor. Jadi kat sini lah tempat dia. Aki Ahmad test motor dia. Jadi KingsDT akan test motor kat sini lah.